Udah putul lagi sungai, Pak. Serius. Jadi stop tadi, stop tadi. Sigi, ayo pacar ibu biju. Oh, di sini. Clock, pantarai, quick, stick, lick, dinner time, pick, slit, split, shut your eyes, switch, stitch, pitch, big surprise. Nak mana? Nak besar beli asal ni kita. Bila kesana nak, Wan? Asal nak sana. Tu cerita asal kayu. Tiga orang kan, bukan? Cerita kayu tengah kau. Lambat. Tiga kita yang tegak ikut kena tog. Tog jelas ikut dengan kita. Langkah, pada pelin langkah. Kau langsung ke dia. Kini dah tak asyik ni biji haru yang mulai. 1.25. Dah kau itu logo? Dia he. Oh, ni duduk kisah tinduk yang sungai. Dia nak lawai? Ngekau nak eh? Ngekau lagi? Balik lah. Mga kamaroy, pakita ang kwan among alaga hayop dito among kain. Idol eat ba? Besar ka buklo kasi yung kau pa nalak. Apa na naklarang na sana? Sepkisap po? Cuinggam macam gegar lah. Oh, jadi. Tahu dah. Suipio, jatuh. Kuijah macam. Bila? Kuijah mana boleh buat tak perintahkan cik. Ah, dah gerak. Yuk. Bawa taro to 2 minutes. Oh. Dakoy. Jelip dan atong nasi. Jelip dan atong nasi. Yuk iya na to. Oh. Kabo kyo. Nominaw sa. Ako may. Das magahan na muron. Jelip dan atong nasi ko dula. Wala. Ah, wala. Palandong lagi siya sa Koska. Para siya elk. Ayos! Tayo, tayo! Okay, salamat sa panonood. Bye-bye, thank you. Ayoy, busig, dasmagan ko.